Tuntutan kita, saman kita terhadap Tan Sri Dato' Haji Muhyiddin bin Haji Mohd Yassin di atas saman fitnah arahan yang dikeluarkan oleh klien saya, guam saya, saudara Anas, yang menuntut untuk Tan Sri defendant, selaku defendant, untuk memohon maaf atas kenyataan fitnah yang telah dibuat oleh beliau pada 6 April 2017 di lobi parlimen, yang mana kenyataan tersebut adalah satu kenyataan yang tidak benar. Kenyataan tersebut telah menjejaskan dan juga menyebabkan anak guam ataupun pentif terkesan dengan teruk disebabkan kenyataan oleh Tan Sri tersebut. Dan saudara Anas juga menuntut ganti rugi sebanyak 10 juta di atas kesan terkesan daripada kenyataan tersebut. Saya amat terkesan apabila Tan Sri Muhyiddin sebagai bekas Timbalan Perdana Menteri telah memfitnah saya dan mengaibkan saya serta keluarga saya. Saya juga adalah bekas pemimpin UMNO dan pemimpin NGO Perkasa, dan saya tak pernah menjadi ahli PKR, dan saya tak pernah kata menyertai mana-mana parti pembangkang lain termasuk DAP, Amanah ataupun PAS. Cuma saya berkawan lah. Bila Tan Sri Muhyiddin menyatakan saya ahli PKR, sedangkan saya ketika keluar daripada Bersatu, saya ahli Bersatu dan saya ketua aktivis dia, timbul pula ada lagi yang menekan saya, tuduh saya sebagai lalang dan tupai. Saya amat kecewa lah, sebab perjalanan politik saya, saya bersama dengan UMNO 30 tahun. Ini telah kata saya korbankan. Ketika saya masuk Bersatu, saya sebagai pemimpin UMNO, saya sentiasa UMNO cawangan dan saya adalah timbalan YDP Perkasa Negeri Sembilan. Jadi tak ada kaitan saya dengan PKR. Macam mana pula Tan Sri Muhyiddin boleh menuduh saya ahli PKR?